Baik, kita nak sambung um, perbincangan kita dengan Dr. Badrul Hisham Abdul Samad berkenaan dengan jangkitan COVID-19 secara sporadik. Sebelum berehat tadi, saya dah cakap, um, ada yang kata, saya tak pergi ke mana-mana, saya jaga apa yang, di, ya, jaga kesibisan sebe dan sebagainya, um, tak, tak, tak melanggar PKP dan sebagainya. Tapi dia positif, tak ada simptom sebagainya. Okey, uh, dalam kes, banyak tak kes yang sebegitu? ...yang menjadi teka-teki kepada kalian juga? Uh, sebenarnya tak banyak, Fariha. Hmm. Uh, saya sebutkan tadi, banyak kes yang mereka tak nampak... ...di mana punca cakitan. Sebab itu kita kata separodik. Hmm. Uh, saya sebutkan tadi, hanya 63 saja hmm. daripada hmm. terkini... ...semalam 4,817. Eh, maknanya sangat-sangat hmm. sedikit. Sangat sedikit. Dan 63 kes separodik ini juga, kita masih menunggu... ...siasatan lanjut. Jadi... Hmm. Uh, Sejurus kita tahu oh dia berkait dengan mana kita akan keluarkan lagi. Mm -hmm. Jadi dia hanya akan tinggal sedikit. Jadi yang sedikit tu ialah ada kemungkinan mereka pun tak tak pasti mereka mm, dapatnya kan ya, oh. tak ingat mm. ya. Ah uh, jadi betullah PKP ini, uh, perintah kawalan pergerakan. Jadi masing-masing perlu duduk di rumah ya. Jadi kita tak nak ada pendedahan yang baru. Kalau perlu ke keluar contoh pun hanya ke ketua keluargalah. Jadi yeah. kena kena jaga jarak. Mm. Mereka yang bergejala perlu memakai topeng muka dan kerap cuci tangan ya sebab kadang kita pun tak perasan kita sentuh permukaan yang tercemar kita pegang muka kita tanpa kita sedari mm -mm. dia boleh kita boleh dapat jangkitan ya itu kaedahnya. Baik. Doktor saya nak tanya juga sebab uh, sekarang ni banyak ramai juga yang kongsikan oh lepas pergi kedai barangan tu letak jemur kat luar sejam bagi <laughs> uh, sebagainya jangan bawa yeah. masuk dulu kat rumah kan? Yeah. Uh, mungkin uh, doktor boleh kongsikan juga. Sebenarnya adakah itu yang kita perlu lakukan. Betul, ada yang juga cuci semua kalau beli tin ke apa, cuci dengan sabun, okay. buah cuci dengan sabun, semua kan? Uh, tak perlu sebegitu, Fariha. Eh? Hmm. Uh, sebab itu kalau kita amalkan pendekatan tadi, mudahnya. maknanya masing-masing cuci tangan. Masing-masing hmm. kerap cuci tangan. Uh, kalau ada hand sanitizer, hand sanitizer. Jadi, mereka yang menguruskan barangan tu, ataupun dia yang menguruskan kotak tu contoh, tangan dia pun dah bersih dah. Mm -hmm. Jadi sepatutnya kotak tu pun dah tak tercemar. Mm -hmm. Dan dia pun kalau dia berjalan pun sepatutnya dia pakai topi muka. Jadi sepatutnya kotak tu pun selamat. Mm -hmm. Baiklah mungkin masih lagi yang ragu ragu lah nak menerima kotak kan. Sebab kita faham virus COVID-19 ni dia sangat halus eh. Dia sangat halus eh nanometer eh 60 hingga 120 nanometer. 1 nanometer sama dengan 1 milimeter bagi sejuta. Sangat halus. Jadi kita boleh bayangkan kulit dia pun lagi halus. Ya? Yeah? Envelope. Ya? Yeah? Mm -hmm. Sangat nipis. Envelope COVID-19 virus ni daripada apa? Daripada lipid. Lipid mm. ialah lemak. Sebab itu bila lemak, kita kata semudahnya cuci tangan dengan air dan sabun dan memadai. Dia akan menghancurkan mm. lemak. Ya? Yeah? Mm -hmm. Dan dia sangat halus. Dia mudah dimusnahkan. Ya? Yeah? Jadi kaedahnya kalau kata tak pasti, sebenarnya kita lap dengan mungkin wet tisu kan. Ya? Yeah? Mm -hmm. ha, pun dah memadai dah. Ya? Yeah? Ha, kita lap dengan kain yang bersih dengan air air, air bersih dengan sabun pun dah memadai ya hmm. ada yang kata nak jemur ya kita kita faham sebab sinaran matahari dia secara semula jadi dia ada pancaran ultraviolet ya yeah. uv light memang uv light kita tahu dia membunuh semua jenis kuman ya termasuk virus dia membantu dia membantu tapi tak perlulah jemur lama tak perlu sebenarnya dia kita bawa se Sementara kita berjalan tu pun dalam beberapa minit tu pun sebenarnya UV light dan membantulah secara semula jadi membunuh kuman-kuman di di persekitaran. Hmm, ya? Jadi tak perlu sampai nak membasuh, nak basah, nak jemur lama tak, tak perlu sampai sebegitulah. Hmm. Ya? Kita amalkan langkah langkah pencegahan yang yang asas tu tadi eh ya. dah cukup membantu sebenarnya maknanya uh, hand sanitizer dan juga yeah, kedap cuci tangan ya yeah. ha, siapa yang ada gejala pakai topi muka jadi dia dah mengelakkan daripada pencemaran kepada apa-apa barang dan juga permukaan mm hmm okey doktor dan kita nak tahu juga doktor macam sekarang ni kita esok akan masuk fasa yang ketiga uh, untuk PKP ini kan maknanya akan dilanjutkan sehingga 28 April nanti uh, tapi masih ada lagi yang rasanya sebab Uh, kan semalam pun dah cakap ada PKP menunjukkan membuktikan ada positif kan berkurangannya kan tanda-tanda positif tu. Jadi uh, tadi saya cakap juga saya kongsi kata saya kata saya bimbang kalau ada nanti orang rakyat Malaysia segera tidak mesti dengar positif oh dah kurang dah bolehlah keluar sekejap dan sebagainya. Uh, mereka ini bila dengar positif sebab kita sekarang ini kita tak tahu kan. Uh, mungkin pesanan doktor sendiri lah kepada mereka bagaimana okay. untuk membantu KKM sendiri kan rakyat mesti nak membantu KKM untuk dalam PKP yang fasa ketiga baik uh, sebab tu kita kena faham bila kita kata uh, incubation period ataupun tempoh pengeraman yang kita kata 14 hari ya yeah. kita terjemahkan macam mana maknanya yang kita jumpa positif sekarang ni mm -hmm. yeah, yang dalam lingkungan 100 170 kes sehari yeah? lebih kurang eh yeah. sebenarnya berlaku penedahan yang sebelum ini yang dua, tiga, empat minggu yang lalu. Baru hari ini kita nampak. Ya, mengambil masa. Ha, benda mengambil masa. Ya? Dan kalau kita campur lagi, mengambil masa ujian makmal, ya? mengambil masa di sini sakit pun mungkin dia tak datang terus. Ya? Dia satu, dua hari baru dia datang. Jadi dia mengambil masa. Maksudnya, ha, peningkatan ataupun kes yang kita catatkan setiap hari sekarang ini, Pendedahan yang yang terdahulu. Dah lama, oh ya. Ha. Sebelum Jadi bila macam tu kita nak hentikan yang lagi seminggu, yang lagi dua minggu akan yeah. datang, bermula daripada hari ini. Mm. Ha, jadi masing-masing perlu duduk diam di rumah, ya, yeah, mm. uh, untuk membantu kita putuskan terus penularan. Bukan bila kata kita kata oh keadaan semakin baik, uh, semakin positif, itu yang dua tiga minggu dulu punya pendedahan. Kalau kita tak hati-hati, kita ya, alpha, yeah, kita itu. complacent sekarang, mm. sedangkan mungkin ada lagi jangkitan di luar sana jadi dia boleh merebakkan semula sebab itu kita perlu teruskan lagi duduk di rumah dan PKP ini diteruskan lagi dua minggu kita akan lihat nanti ya. kalau betul dua minggu akan datang ni kita melihat kes menurun ha, maknanya kita dah mula memutuskan rantaian yang berlaku sekarang ya. Ya. Doktor dan um, berkenaan dengan haiwan peliharaan ha, kan kucing dan sebagainya jadi bila menyebab sebab ramai rakyat Malaysia ni yang penyayang dengan uh, haiwan dan ya, kan mungkin boleh doktor terangkan sikit guna ini boleh sentuh ke tak boleh sentuh ke ha, bagaimana okey penyakit berjangkit pada manusia eh penyakit penyakit pada manusia secara purata dalam 70% hingga 80% berpunca daripada haiwan ya yeah. penyakit berjangkit berpunca daripada haiwan sebab manusia dikira dalam uh, animal kingdom mm -hmm. yeah? uh, dalam satu makhluk yang samalah dekat dekat muka bumi ni ya yeah? banyak contoh lain uh, contoh kalau kita ingat uh, tahun 1977 uh, 1978 uh, nipah virus ya yeah? yeah. uh, nipah virus uh, daripada kelawar dia makan buah buah tu jatuh uh, nanti babi ataupun khinzir makan dan babi tu sakit jadi babi itu pun ada simptom uh, dia mungkin bersin mungkin batuk sebab tu kena pada Penternak babi dan juga pekerja-pekerja di ladang babi, hmm. daripada haiwan kepada manusia. Yeah? Uh, kemudian kalau ingat uh, H1N1 2009, yeah. asalnya dia panggil apa? Asalnya dia panggil sesama khinzir, yeah? swine flu. Sebab sama, H1N1 dia asalnya pada haiwan babi tapi lepas tu dia berjangkit pada manusia, kemudian uh, H1N1 dia menjadi manusia ke manusia. Bila kita tengok H1N1 2009, dia punya komposisi virus H1N1, dia ada tiga komposisi. Dia ada komposisi hinzir, dia ada komposisi avian, unggas, ya, hanya burung-burung, ayam dan sebagainya. Dan dia ada komposisi manusia. Ya. Yeah. Maknanya apa? Maknanya H1N1 tu dia bercampur aduk antara yeah. manusia dan haiwan komposisinya. Jadi, haiwan memberi jangkitan pada manusia, kita juga memberi jangkitan kepada haiwan. Oh. Ya. Ha, sebab tu. H1N1 itu ada tiga komposisi. Baik, berbalik pada COVID-19, jadi kita imbau balik semasa di pasar di Wuhan. ya, pasar di Wuhan sebab dia juga menjual binatang eksotik yang ya. hidup. ya. Dan selepas berlaku wabak di Wuhan, mereka buat persempelan pada haiwan, mereka buat persempelan pada persekitaran di pasar tersebut, juga positif COVID-19. ya. Maknanya, jakitan ini memang dia berlaku di kalangan haiwan. Ya. Haiwan eksotik di situ dan juga kepada manusia. Ya. Tetapi belum ada bukti lagi, belum ada bukti lagi COVID-19 ini yang menunjukkan ada jangkitan COVID-19 yang sekarang ni eh, yang sekarang ni daripada a haiwan peliharaan pets kepada manusia. Belum ada lagi. Hmm. hmm. jadi dari segi kaedahnya sebenarnya samalah. Ha maknanya kita Cuci tangan ya yeah. yeah. uh, dengan apa ni dengan haiwan uh, uh, peliharaan kita ya yeah. mm -hmm. juga dinasihatkan uh, oleh jabatan Perkhidmatan Veterinar. lah uh, kalau kata haiwan tu uh, sakit tak, tak sihat, tak sihat mm -hmm. asingkan dulu kurungkan dulu uh, dan kalau perlu rawatan bawa kepada klinik veterina eh, sebab uh, klinik veterina haiwan sebenarnya dibuka juga untuk uh, perkhidmatan kepada orang ramai mm -hmm. ya yeah. itu yang kita dimaklumkan baik itu sedikit eh, perkongsian. Terima kasih banyak-banyak Dr. Uh, Badru Hisham Abdul Samad, uh, merupakan pakar perubatan sihatan awam, sektor pengurusan wabak bencana, krisis dan kecemasan uh, bahagian kawalan penyakit bencana sihatan Malaysia. Dan juga kami ucapkan terima kasih dan selamat bertugas. 24 kasih, jam ya? 24, uh, 24 jam, uh, 3 shift lah kita ada shift. Ah, Okey, diharapkan kalian semua sihat walafiat insyaAllah. Insya Baik itu dia berkenaan dengan jangkitan COVID-19 secara sporadik apa pun jaga kesihatan jaga kebersihan diri yang diutamakan sekali seperti mana yang Dr Badru telah kongsikan kepada kita semua